Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. So hari ini kita masuk kepada uh, bab yang ketiga lah penakulan logik. Okey untuk tajuk 3.1 pernyataan. So dekat sini kita ada ni objektif pembelajaran eh. Ni pelajar boleh lah. Okey, pelajar mesti boleh. Ah okay. Okey, so mesti boleh menerangkan maksud pernyataan. Okey, dan seterusnya menentukan nilai kebenaran. Mesti boleh tentukan nilai kebenaran bagi suatu pernyataan. Okey, so ni tugasan cikgu lah dekat bawah ni. Okey, maksud pernyataan cikgu mesti terangkanlah dalam konteks penakulan logik. Okey, pernyataan ni termasuk menggunakan angka atau simbol matematik. Peny pernyataan yang melibatkan pengkuantiti yang membawa maksud kepada semua. Okey, semua dan sebilangan perlu diterbitkan. Okey, untuk faham soalan ni, so kita pergi terus kepada exercise yang pertama lah. Exercise yang cikgu ambil daripada buku teks. Praktis 3.1A. Okey, so kita tengok soalan. Okey, tentukan sama ada ayat-ayat di bawah pernyataan atau bukan pernyataan. So dekat sini bawah ni pernyataan ke bukan pernyataan. So kita bagi justifikasi. So kita nak faham ni kena tahu justifikasi dia lah. Okey contoh yang pertama. Soalan yang pertama, marilah kita pergi bermain di padang. So ni pernyataan ke bukan? So kat sini ni bukan pernyataan. Bukan pernyataan. Okey, so bukan pernyataan. Sebab apa? Kerana ayat ni kerana okey, tidak dapat ditentukan nilai kebenaran. Tidak dapat ditentukan. Okey, nilai kebenaran Okey dan lagi satu yang paling mudah sekali eh kalau ayat apa ayat seru arahan okey apa lagi soalan ha ini semua bukan pernyataan bukan pernyataan sebab kita tak tahu betul ke salah so macam ni serulah ataupun diajak eh mari kita pergi ke padang Pergi bermain di padang. So kita tak tahu dia benar ke palsu. Ini lebih kepada ayat. Ayat serulah. Okay, so yang kedua kita tengok. Malaysia terletak di benua Asia ini pernyataan lah. Okay, pernyataan. Okay, biasanya pernyataan ni betul atau salah. Okay, maksudnya ada jawapannya pernyataan. Kerana Ayat, ini benar. Eh? Ini benar. Okey, contoh lagi satu. Contoh yang paling mudahlah cikgu buat. 2 tambah 3 sama dengan 5. So, ni ialah pernyataan. Sebab dia ada jawapan. Pernyataan dia ada jawapan. Pernyataan yang benar. So, kalau cikgu buat 2 tambah 3 sama dengan 7. Ini pernyataan juga. Sebab dia ada jawapan. So, tapi penyataan dia palsu. Okey, pelajar take note yang ni. Okey, yang ketiga. Adakah 3 tambah 2 sama dengan 8? So, kita tengok dekat sini. Ni ayat soalan ni. Adakah ni? Okey, ayat tanya lah. So, dia bukan penyataan. Okey, bukan pernyataan. Kenapa bukan pernyataan? tidak dapat ditentukan nilai kebenaran. Tidak dapat ditentukan. Okey, nilai nilai kebenaran. Okey, seterusnya. Okey, soalan D. 3 tambah 3 lebih kecil daripada X tolak 8. Ini penyataan ke? So, kalau kita nak confirm dia pernyataan atau bukan, kita ganti nilai X tu lah. Ok, so bila kita ganti nilai X. So, kalau jawapan dia sentiasa benar, dia betul lah. Ok, contoh, eh, ha, cikgu gantikan X ni sama dengan, cikgu ganti X sama dengan 3. So, 3 tambah 3. Ok, lebih kecil daripada 3 tolak 8. So, 3 tambah 3, 6. Bukan lebih kecil ni, lebih besar daripada 3 tolak 8 negatif 5. So, ni pernyataan ni benar. So, kalau cikgu ganti dengan apa-apa sahaja nombor, pernyataan dia tetap benar. So, bila tetap benar, soalan ni, ni ialah okay, pernyataan. Okey, pernyataan. Sekejap. So, pernyataan kerana ia benar. Eh. Kerana... Ia benar. Okey, seterusnya soalan E. Soalan E ni lain daripada soalan atas. Okey, so soalan ni kita tak tahu dia benar ke palsu. Okey, so bila kita tak tahu dia benar atau palsu, dia bukan penyataan. Ni bukan penyataan. Kenapa bukan pernyataan? Dia boleh jadi benar atau boleh jadi palsu. Okey, contoh. Kalau cikgu gantikan X tu 2. So, 3 darab 2, 6. 6 tambah 5 sama dengan negatif 7. So, dekat sini ni dah palsu ni. So, uh, nilai kebenaran dia tidak uh, tidak boleh ditentukan lah. So, bila tidak boleh ditentukan, dia bukan pernyataan. Okey, so kita tidak dapat menentukan Tukan nilai kebenaran. Okey, so settle untuk latihan praktis 3.1 A untuk soalan yang pertama. Okey, kita pergi kepada soalan yang kedua. Okey, bina satu penyataan yang benar. So, dekat sini dia nak penyataan yang benar. Okey, dengan menggunakan angka dan simbol yang simbol yang diberi. So, kalau macam ni senanglah. Macam-macam jawapan ada. So, kalau cikgu buat 40 lebih besar daripada 23 tambah 9. Ha, ni pun boleh. Boleh. Okey, ataupun ada certain pelajar dia buat 40 tambah 23. Ha, lebih besar daripada 9. Yang pun boleh. Macam-macam jawapan lah. Okey, so settle untuk soalan A. Okey, untuk soalan B. Okey, nak jadikan dia penyataan yang benar. So, ni ialah simbol subset. Eh. Simbol C ni. Subset. Bila subset ni unsur yang ada lah unsur yang ada. Maksudnya tiga ni subset kepada okey 3, tiga enam sembilan. So ni lambang set jangan terlupa pelajar eh. Okey so settle penyataan yang benar. Okey seterusnya. Okey soalan C. Soalan C ni okey kita boleh darab terus. Okey, boleh darab terus. So, apa jawapan dia dekat sini? Cikgu test dulu. Okey, so 1 per 4. Okey, cikgu darabkan dengan okay, 10 per 3. So, jawapan dia 5 per, 5 per 6. So, 1 darab 10, 10 lah. Apa dengan 4 darab 3, 12. So, kecilkan 5 per 6. So, kita nak jadikan dia penyataan yang benar eh. Benar. Okey, seterusnya untuk soalan D. Okey, soalan D ni dia special sikit. Okey, macam mana kita nak tentukan nilai kebenaran dia. Okey, untuk soalan D kita tengok. Yang pertama sekali, X kuasa 2 tambah 3. Dia kata lebih kecil. Okey, atau sama dengan... X tambah 3 kuasa 2. So, dekat sini yang ni kita boleh selesaikan lah. Sebab dia kuasa 2. So, kita akan dapat X tambah 3. X tambah 3. Biasanya pelajar akan selesaikan lah. So, kalau kita selesaikan dia, X kuasa 2 tambah 6 X tambah dengan 9. Okey. So, dekat sini kita tengok X kuasa 2 tambah 3. Okey. So, pelajar tengok dekat sini betul-betul. Ok, X tambah 2, X kuasa 2, yang ni kan X kuasa 2, yang ni X kuasa 2. Okay, dah, yang ni tambah 3 je. Yang ni tambah 3 je, tapi yang ni tambah macam-macam. Banyak lagi. So, of course dah lebih, lebih kecil atau sama. So, jawapan dia X kuasa 2 tambah 3, lebih kecil atau sama dengan X kuasa 2, tambah 6X, tambah dengan sembilan. Okey, settle untuk soalan D. Dan soalan yang terakhir sekali, kita tengok soalan. Okey, punca kuasa tiga. So, dekat sini paling mudah eh. Kalau punca kuasa tiga, cikgu akan ambil dua puluh tujuh lah. Punca kuasa tiga, dua puluh. Dua puluh tujuh ialah sembilan lah. Okey, so sembilan tambah dengan Muka sembilan kat sini tiga. Tiga kali tiga kali tiga. So, kat sini tiga eh. So, tiga tambah dengan sembilan. Of course, sama dengan dua belas. So, ni jawapan dia. Okay, so settle. Dua soalan yang cikgu bincang hari ini. So, untuk video seterusnya, cikgu akan sambung dengan uh, soalan yang ketiga lah. Okay. So, itu saja daripada cikgu. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Terima kasih semua. Assalamualaikum.